Sebab tu orang kita suka kecek hak orang. Suka kecek hak orang. Kecek apa tu? Ha sini nak no, nak. No. Adanya kecek nak naik hak dia, nak berjatuh hak orang. Ha, hani nak no, ya mari sifat. Ada sifat tu. Maka bila ada sifat ning dalam kampung duk bercerah lagu ning, tak bahagia sampai bila-bila. Akhirnya suk mana? Akhir suk di wak khenak dengan anak kerak, wak cenghai. Tu. Itu nak ya. Dia buca mari situ tu. Buca mari situ nak ya tu. Dia kogi, kogi, kogi. Sutai sekali. Tak boleh nak teluh wak gabar dah. Upah orang berdi. Ha ni nak ya tu. Ni penyakit dia kogi. Dia kogi, kogi, kogi. Tak kira gabar nama. Ni nak ya. Islah, islah saja je. Tapi tak boleh menyatukan hati-hati nak ya. Kau jauh, kau jauh, kau jauh. Lebih-lebih pergi learning. Learning tak nak kecek dah. Haa. Orang duduk kalai bandar, tepi rumah tak kenal siapa dia. Orang mana duduk dah. Masing-masing duduk sepamak saleh dah. Dulu kita duduk kapung, duduk mana orang tahu. Bish. Sakit sore lah kapung, pakat ruuu di belakang. Nak buat makan ke apa, pakat tolong belakang. Tak matang, minggu-minggu. Pakat jahit hatap, minggu-minggu. Buat pasal jamu, minggu-minggu. Tu nak ayat tu jamin. Bergotong royong satu padu. Lah ni tak ada. Aku tak lupa mu, mu tak lupa aku. Sekat ting sewa, sekat meja sewa, sekat orang nanak sewa, nyanggo sewa. Bish, dah. Marilah sifat tak tupai menupai. Tidak ada ruh mahabbah. Tidak ada ruh kasih sayang. Nama saja kita orang Islam, tapi hati masing-masing. Sebab tu Islam ni nak ayat kata Nabi, dia betuk di mana lagi? Bergotong royong satu padu ni. Betuk di sah semaya lagi. Ni nak ayat kata. Nak ayat kata orang Islam. Orang Islam ni Nabi betuk di sah semaya. Nabi nak, dia nak takbir semaya. Dia dah hadap kot sahabat. Dia tak paling belakang sebab kita. Dia paling sau. Kita sau stakimu waktu dulu. Nabi kita kata. Saub masuk sah. Ha, staqimu betul. Ha tu. Nabi dah sau sufu fakum fa inna taswiyata sufufi min tamamis solah. Betul sah molek. Karena betul sah ni kesempurnaan sembahyang. Tengok Nabi show. Nabi kata fala takhtalifu fatakhtalifu qulubakum. Mu jangan dok selisih. Sah-sah sembahyang jangan minta sama. Kalau mu tak sama sah semayat, maka hatimu pun tak sama juga. Pak kita hari ni semayat ikut juga. Sepo ular kena katak dah. Hak tu tinggi, hak ni dak. Hak ni naik sikit, hak ni duduk bawah. Allah, sah tak itu. Situ pucuk Nabi kata di antaranya. Bila sah semayat saning tu tak betul, mana hati tak betul sesama kita. Sabik pak kita halang. Halang dak kita. Haklang, haklang. Nak-nak kali milih, haklang. Dia berkata, hei, japa tu, pa tu, warih mung tu, deh. Mung tak suatu hari tinggal lah dia. Engkau mung huwa kenai besar ni dalam ini. Bawa lah sepupu mung. Allah, mung ni kau tak ingat adik-adik eh? Dah. Mak nungi duit lebih sikit, tinggal adik juga dah. Ah, tengok haklang. Itu nak jatuh. Kadang-kadang makan duit ni dah. Demo timnih ya 50 kau etikanya. Tahu gak dah. Tengok halam, halam, halam. Ning no ayat tu hati orang kita dah gini. Ha ni cuba kita perhati amo ya, royak. Ni dok kecek hak agama. Nabi kata fala takhtalifu fatakhtalifu qulubakum. Mu jangan dok selisih. Jangan tak betul sah maya ni. Kalau mu tak betul maka hatimu pun tak betul juga. Tak leh harap mu aku. Duk semaya sah sekali dah. Lah, tak boleh harap lagi. Ah, cuba tengok. Tak boleh harap lagi. Lagi ni tengok masyarakat ke mana. Ni penyakit yang duk semaya. Dapat hatak semaya. Hatak semaya. Tak nak kecek. Oh, tu. Oh, mamu kerok-kerok-kerok. Sepuluh keput goreng dah. Tu nak ayat kata hari ni. Umat Islam. Suasana umat Islam. Dengan agama. Cuba tengok-tengok tengok. Cuba tengok-tengok tengok.